Assalamualaikum dan selamat sejahtera dengan kita orang. Di video yang lepas kita dah main level 2 dalam map. Apa nama map lagi? Oh lah, Dead Center. Di map Dead Center ni ada 4 part. So kali tu kita akan main level 2. Mapnya kita tukar ke Depressing. Map nombor 2. Sebenarnya level 2 mapnya sampai ke situ ya, the Paris ya. Nak tu ni level 1 dulu. Cepo, kita main semua map kelak. Jangan risau. Okay, so kita akan main di the Pacing. The Pacing tu ni ada tiga map ya. So 3-4 je lah untuk the Pacing tu lah. Difficulty-nya aku pakai normal je. Kita orang pun anggar bagi dalam video yang lepas normal berapa kali kebah, berapa kali dikejutan tu zombie, bukan hantu, zombie nang gila dah terserlah keenupan ni, terlampau noob main ni tak ke normal je lah. Karakter aku apa pakai aku pakai, aku pakai coach pakai aku yang kali tu aku nak pakai Alice. Tidak. Okay, Nick. Kot baju putih. Nick. Okay, kita start. The Passing. Nobody survives forever. Wangau ni awak. Tidak ke pandai. Motu konsep. Konsep Midnight Riders. Kan bukan kejoy. Pandai dah laju. We need to get to the other side to lower this bridge. Road's clear past that. Got it. We'll holler back at you when we get there. Do not ask no Zoe. There's an under the river tour. That'll get us across. Zoe yang dalam level 1. Sebab tidak pernah ada main tempat tua di level 1 kelak kita nanggar. Si minat kau kena pang man kau ke tu. Kena pang pistol. Si minat kau ke pistol. Oh, lek lo. Ya Allah. Through this park. Nampo letam dak tu aku. Oh, nampak bom. Oh no. Duh, nak bom enggak ada deh. Pipe bomb. Reloading. Awak lagi dah main pipe bomb. Oh, lagi. Hahaha. Reloading. Tu. Oi, pen ho. Ai, ai. Siapa? Betul-betul awak dan aku diwawak awak. Kau kan. Ni sana orang. Nak bunyi. Joki. Si kerak. Oh, mangsa ha. Habis lelui raya. Habis lelui raya raya. Watch out! Emang kah dia bawa mel? Guns in the store. Let's go. Dia orang ni tu. Tu jak dia orang ni gini din. Let's try upstairs. Oh, tu kena ngas aku gemuk. Mana tu? Yo, po. Oh, nice. Aku pun. Kena ngas aku gemuk. Go. You hear that, Boomer? Lighten it up. Hunter. Oh, through here. Yeah, no soul. Aku buang tes sebab aku dah ngara tu. Open it up. Yeah. Nyap yang pills here. Menjual lu kayo lah. Apa tu? Anggur pinggir. Ya. Tak kunup lah. Tak kunup. Tak kunup aku je. Eh, ya Allah. Tak kena kena nembak. Nup je, nup. Nang nup. Eh? Eh?
Go je tempat tu. Kita tu mudah hembak. Balat bunyi dua gantu. Zombie bukan hantu. Nak nembak. Hunter's got coach. Nice. Lah dia aku. Memo balat bunyi. Bagi ayu jadi genji ni. Ora, ora. Ora. Number one, do all. On the line. Oh, ah! Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Cahala. Man, tak dibaca you baseball. Haha. Huh. Ya Allah, tank! Fire coming! Woi, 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 woi! Woi, embak, embak, woi! Embak, woi! Tepuk! Oh, kau tepuk ah! Tanya sembunyi ni, ninja hotor ku ni. Bukan horn. Reload! Si tank luar, tak pun bagi. Bagi, dalam rumah asal ni. Ni low tank ni. Oh, nenek tua. Charge around, get ready. Got it. La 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 la. Get your ass across the walkway. We need to get into the building. Done deal. Let's search these rooms for supplies. Boy, wah. Dah, aku nak kena payo. We have to get upstairs. Luar. Eh, nama lah nun. Ya, astaga. Kau bau. Kau kan. Oi. Nyangkut. Lu gak bau yang sebenarnya. Oh, nice. Mayu. Oh, so kan. So kan, woi. Grabbing some frag rounds. Alright. Sikit jom. Yes. Nope. Tidak berminat. Kau kes organ. There's a smoker around here. Smoker? The smoker. Hunter. Bangsat. Wih. Nongko alat atau apa? Mumi kosong. Allah aku bit sama. Tukan atau apa? Kacau ni. Yeah. Mana dia awak cari dia kan? Ui, aku dah dengar sogo. Ya. Molotov. Aku dah dengar sogo nyunun. Ten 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 ten. Aku jumpa. Three, two, one, action. Woi, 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 woi. Nasib tu sih nak awak teh. Nasib dah gugur tu teh. Mau gugur teh. Ui, buki ya Allah. Tembak eh. Baik buhai teh nak. Ya Allah, tulah ya. Allah lebih hantar yang tu. Got a grenade launcher. Oh, buat teh nak. Nang sangat jauh kau yang aku sikit. Reloading. Check those tents. Dok dengan nampak bom bom buat ini. Lagi muak. Ayo, ya.
Boomer Bajar. Yes. Bertahun sudah aku mencari favorite weapon tu. Itulah favorite weapon. Katana. Behind this bus. Dah depan lagi depan elau tu katana tu. Fire spit coming. Agak sih mbak katana tu, gua lu katana tu lah. Asal. Asal, ui. Yes. Ya. Tamat bahagian satu. Okay, nanti bahagian dua lagi. Underground Part 2. Okay, stay tuned.